Assalamualaikum guys, jumpa lagi di YouTube channel saya. Hari ni saya nak tunjukkan cara nak buka derang washing machine Sharp model 7.0 kg kilogram ESX 715. Kalau dia ada leaking, ada bocor. Jadi saya tengah ni struggle nak buka nak ni. Nak katak lah. Okay, stay tune guys. Dia terjewas ni.